Alhamdulillah. Yang tadi, alhamdulillah.
Bấm con. Dia tiga segi juga, dekat segi juga. Dekat dekat sikit. Goreng. Balik ke lebang sangat. Dalam ada banyak aja. Apa tu ni? Kau nak kain tak? Menang sini kecil berlentang. Mari gila apa ya? Hmm? Mari gila. Mana gila wujud? Oh gila tu lah. Kodok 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 atau tempuk. Tempuk muka dia. Apa air? Muka dia. Balak tu. Yang ni? Hmm.
lah. Kat mana? Oh lah balik. Jauh balik kampung. Balik kemah jauh ni. Sini boleh lalu je. Habis dia buang. Muntah burger ni ke? Pipi mama yang bangun. Tak nak gula pun. Ha, dia kata elok.
sebut lagi. Apa? Yang sebut lagi. Apa? Ih, hujan ini gerimis. Hamsing. Makan dah. Dia nak air. Nak air. Ya tu.
Bengkok, guys. Bengkok.